Sebab agak lucu nanti bila di dalam penjara orang tanya awak kes apa, melawak. Saya rasa satu sel banduan itu akan ketawa dengan jenayah yang awak lakukan. Kalau saya bila membuat komedi ni, lagi-lagi sekarang ni paling penting jangan mention pasal 3R lah. Race, religion, royal. Dan saya pun sebenarnya dari dulu memang jaranglah bercerita tentang topik tu sebab saya observation ke arah itu memang sangat kurang. Lagi-lagi saya tinggal di pedalaman Sabah. So, Melayu, Cina, India tu memang kurang di tempat saya. Kebanyakannya memang orang Sabah, Bumi Putra macam gitulah. Orang India pun di tempat saya memang tidak ada langsung waktu saya membesar. So, benda-benda macam itu memang tidak dekat dengan saya. So, kenapa saya tidak buat lawak sebab memang saya nak observe pun memang sangat susah. Racism saya rasa kebanyakan pelawak luar negara memang menggunakan topik tu untuk dibuat komedi. Racism, ada yang buat lawak pasal apa religion apa semua. Tapi untuk saya belum berminat ataupun memang tak berminat langsung untuk membuat lawak yang begitulah. Bagi saya yang paling penting kita kena tahu batas. Bila saya cerita pasal pengalaman hidup saya, alhamdulillah saya tidak pernah merasai pengalaman racism. Saya lebih cerita kepada kemiskinan lah kerana itu yang dekat dengan saya. So saya bersyukur juga saya hidup di pedalaman, hidup dalam keadaan miskin. So cerita saya tu fokus di situ sahaja. Kalau pelawak-pelawak yang datang daripada luar masuk ke Malaysia and then membuat lawak pasal racism apa semua, saya rasa sebenarnya itu daripada individu lah. Individu yang memang yang datang untuk tengok comedy show tu, dia boleh terima lawak tu, so daripada dia lah. Kalau saya tidak berminat. Saya harap pelawak-pelawak yang ingin menjadi stand up comedian ataupun mungkin nak buat sketsa komedi apa semua, jauhilah lawak-lawak macam itulah. Kita fokus lawak-lawak. Bagi saya lagi banyak cabang lawak yang ataupun idea-idea lawak tentang masyarakat Melayu ataupun masyarakat Malaysia umumnya yang boleh dijadikan komedi. Boleh juga kalau ingin membuat lawak-lawak yang racism apa semua, tapi pastikan lawak tu hanya buat di tempat komedi tu sajalah. So dia tidak akan keluar ke tempat lain. Mungkin memang orang yang datang membeli tiket tu satu Malaysia memang boleh menerima lawak-lawak macam itu dan diorang ketawa bersama-sama. Boleh dibuat tapi di kawasan itu saja, saya tak ada masalah juga. Tapi kepada kalau saya secara jujur, cuba elakkanlah. Kita semua bersama-sama lah untuk memajukan komedi dalam bahasa Melayu ni, terutamanya bahasa Melayu, masa depan negara kita lah. Jangan buat lawak-lawak yang boleh membahayakan keselamatan anda dan secara langsung keselamatan saya dan keluarga saya kerana saya buat full time sebagai stand up comedian. Tidak bercerita tentang benda-benda yang sensitif lah. Sebab kita ni hidup negara yang mengamalkan kesopanan dan kesantunan itu. Sebenarnya lawak lucah ni sebenarnya tengok individu lah. Lawak lucah ni mungkin ada orang yang menerima lawak lucah, mungkin ada yang kurang menerima. Kalau saya pun sebenarnya lawak lucah ni mungkin boleh dibuat di tempat itu sahaja juga dan tidak perlu dipertontonkan sebab lawak lucah ni lagi membawa kesan buruk kepada budak-budak apa semua. Alhamdulillah lah, saya kalau setiap kali saya ingin membuat sebuah komedi ataupun tour, antara yang saya akan reject adalah lawak-lawak lucah. Lawak 3R tu memang sangat tidak boleh lah. So saya cuma membuat lawak, ada juga lawak yang di ujung jurang tapi lebih kepada politik, lebih kepada kehidupan semasa, isu-isu semasa. So untuk yang lain-lain tu saya rasa agak bahaya untuk dibuat sebab banyak kes yang sudah terjadi di Malaysia ni, sampai kelab pun sampai ditutup, sampai masuk penjara, pelawak apa semua. Sebab agak lucu nanti bila di dalam penjara orang tanya awak kes apa, melawak. Saya rasa satu sel banduan itu akan ketawa dengan jenayah yang awak lakukan. So, lawak-lawak juga. Tapi kalau beli snack bising cheese, lagi mantap. Sebab sambil ini, sambil boleh dengar lawak. Sambil makan. Okey? Boleh dapatkan di MLA Studio.